tak masak tak ni. Dah cakap bang. Apa saya bagi? Sini tak? Kita upload ni ah. Video dah aku ni dah buat. Okay. Mau jangan ni. Ini pada. Sedap. Sedap. Dal, chutney, chutney. Yeah.
It's a good day, isn't it? Ah, what the hell, yeah. And that's 2 chili dalen chicken. Best part. It's the air. And gravy. खत्म नहीं कर पाएगा यार ये टू बिग बहुत बड़ा है पीस Thank you.
last bite. See you next video, guys. Bye bye. Let's end up here.